Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita kembali lagi dalam channel Akhil Faiz Official. Okay, let's go. Hello guys, okay hari ni aku nak buat video pasal nak pergi Istana Sangkut dah pula nak tengok keadaan selepas viralnya di Lato Berangi hari tu. Okay, apa pun, jom kita tengok video. Let's go. Kita ada juga mak. Gana mak tempat ni? Beres? Tempat ni gana? Kedinal. Dia mau bagi berapa bitar Istana Sangkut hotline ni? 5. 5 daripada 10? Ya. Terbaik. Okey, tengok. Dengar keadaan idea tu semakin dalam dah sikit. Nampak ke? Dulu memang tengah tu nampak. Nampak pasir lah. Like, comment and share my channel. Okay, kita jumpa lagi di next video. Bye bye. Oh, bukan video deh.